Menerusi perkongsian Yusof Azmi daripada semboyan Malaysia di laman TikTok miliknya, Yusof Azmi ada menjelaskan kepada semua pihak terutama individu yang digelar sebagai badut sarkas berkenaan beberapa perkara, di antaranya membuat audit kewangan syarikat semboyan Malaysia, keterlibatan Yusof Azmi dalam pelaburan emas kuantum metal serta beberapa perkara lagi. Dalam penjelasan tersebut, Yusuf Azmi menjelaskan secara menyeluruh terhadap setiap persoalan yang dibangkitkan oleh beberapa pihak tertentu serta tuduhan terhadap dirinya yang dikatakan telah menyalahgunakan dana awam untuk hidup bermewah-mewahan memakai kereta mahal. Sebagai untuk info tambahan, Persatuan Semboyan Malaysia bukanlah badan sukarelawan yang memberikan servis perkhidmatan mereka secara percuma seperti mana dakwaan sesetengah pihak sebelum ini ditambah pula Yusuf Azmi pernah mendedahkan mereka mengenakan bayaran tertentu di atas setiap perkhidmatan mereka dan syarat tersebut juga telah dipersetujui oleh pengadu tulangnya perkongsian ini telah meraih perhatian para netizen tanpa membuang masa mari saksikan video ini Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sayyidina Muhammadin ala alihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Okay, harap video ni saya mohon untuk tolong gunakan segmen ni untuk mana-mana portal atau mana-mana sosial media yang beranggapan dan nak tanya soalan yang nak saya jawab. Jadi video ni saya akan jawab dengan penuh sebab eh uh, juga saya. Uh, orang kata saya tak nak respon seolah-olah Uh, saya ni uh, nak melarikan dirilah, tak nak cakap lah, tak nak respon lah Macam seolah-olah bersalah Jadi dalam video ni, bersalah ataupun tidak bersalah Itu bergantung kepada uh, pendirian orang yang mendengar Jadi saya nak video ni tolong dengar betul-betul eh. Saya akan kutip beberapa soalan-soalan kat sosial media Dan juga ada juga yang dekat tempat baduk sarkas juga uh, Jadi saya akan jawab soalan ni dan tolong dengar dengan teliti Dan tolong video ini uh, kita saya mohon guna pakai Bila orang tanya, uh, tolong respon bagi saya copykan link ni hantar kat dalam tu jadi supaya uh, Tak tak payahlah saya nak tanya berulang kali sebab tahun 2022 saya dah pernah jawab tahun 2000, sorry tahun 2023 saya dah pernah jawab tahun 2024 saya dah pernah jawab uh, jadi setiap tahun saya nak kena jawab benda yang yang lepas maksudnya benda itu dah berlaku uh, jadi saya nak kena respon berulang kali saya rasa macam tak wajar lah uh, kalau takkanlah cerita kita yang 10 tahun lepas kita nak ungkit pada hari ini jadi sebab tu saya minta tolong gunakan video ni betul-betul lah. jadi uh, antara perkara-perkara yang saya nak buat satu adalah berkenaan dengan kereta yang saya pandu kereta Velfire ataupun kereta Alphard lah saya rasa uh, pertama saya saya tak baik kalau saya meninggi diri ataupun saya menyombongkan diri. Pertama saya nak bagi tahu saya bukanlah orang yang berjaya dan hebat. Eh saya tidak berjaya. Saya belum mencapai kejayaan. Saya bukan di eh, dikategorikan orang yang hebat. Tapi saya rasa ramai orang kenal saya eh. Kalau ikutkan saya join persatuan ni pada tahun 2011. Okey so yang mengenali saya saya pada tahun 2007 lagi. Uh, saya sudah uh, menjalankan perusahaan apa ni melibatkan kereta sewa eh kereta sewa dan saya masuk dalam industri jual beli kereta ni pada tahun 2021 2020 2020 2021 dan saya terlibat dengan travel agency jadi kalau soal kereta ni kan saya jawab jawablah eh? maaf ni bukan sombong eh saya dah pakai macam-macam kereta pada tahun 2007 lagi sebab saya jual saya uh, apa saya menjalankan perniagaan sewa kereta kalau nak kita kita Al-Fat ni Saya tahun 2007 lagi saya dah pakai Sebelum saya join persatuan Sebelum saya tubuhkan persatuan uh, Semuanya Malaysia Persatuan Pengguna Semuanya Malaysia Saya tubuhkan baru lagi berapa tahun uh, Ketika 2011 tu Saya masuk persatuan Pengguna Semuanya Malaysia Bolehlah rujuk dengan PPM Tokki Waktu saya datang ke persatuan tu Saya pakai kereta apa Macam-macam kereta saya datang Berfire, Alphard, Mercedes-Benz uh, Apa ni uh, Volkswagen sebab saya buat kereta sewa Jadi banyaklah kereta yang kita ada Bukanlah kita nak menyombong Banyaklah kereta Jadi kalau nak kata daripada hasil duit persatuan Untuk kita nak pakai kereta mewah ni tak lah lagi satu kereta Velfire ni sebulan baru uh, bulan ni 2000 jadi perniagaan sewa kereta saya lebih lah daripada tu dan saya cik, pakai sekali lah dah saya saya beli dah saya sewa kereta kan saya sewa kereta pada orang waktu tu provide dengan driver boleh check lah company saya waktu tu Asrul Yusof Car Rental uh, Asrul Yusof Car Rental ni dah lama dah sangat-sangat jadi kalau soal kereta saya dah jawab lah kereta ni tak ada sebab lah lagi satu sekarang ni kalau saya nak pakai kereta Velfire Alphard apa masalahnya saya bukannya uh, anak saya tujuh orang jadi takkan saya nak pakai kereta Azia. Kan? Tak mungkin saya boleh pakai kereta Azia. Bukan kita menghina kereta Azia. Saya tak mampu nak pakai kereta Azia sebab Anak saya ramai <laughs> Jadi tak Saya tak tahu apa pertikaian Pasal kereta ni lah Jadi saya jawab eh Saya dah pakai kereta Kereta-kereta macam ini Bukan kereta tahap Rolls Royce Bukan yang kereta Apa ni Bentley Ni kereta-kereta memang Kereta sedan yang semua orang Boleh pakai lah Kalau ditonton-tonton Dalam anak beranak Adik-beradik ya, Boleh lah pakai apa masalah Jadi tu saya dah jawab eh, Berkenaan kereta ni Allah, Tak ada apa Bukan sebenarnya Saya dah pakai kereta ni dah lama eh 2007 lagi Kalau saya cakap Benda ni tak betul lah Saya minta kepada semua Yang kenal saya Sebelum saya join Persatuan, tolong komen apa perniagaan yang saya pernah buat tapi saya nak nyatakan kasih dekat sini. Saya adalah orang yang tidak berjaya dalam perniagaan walaupun sebelum saya join Persatuan saya saya ada kedai makan, saya ada restoran, saya ada travel agency. Saya buat perniagaan travel agency, lepas so, tu saya buat kereta sewa. Dan semua orang tahulah satu perniagaan yang melibatkan LPG gas Petronas ni. Tapi itulah saya tak boleh sebut perniagaan saya yang masih berjalan dia aktif sebab ialah kena fahamlah, saya kerja-kerja saya ni kerja aktivis Jadi semua orang nanti tahu maklumat kilang dan sebagainya macam lah. Tapi siapa yang kena saya tahulah eh, boleh checklah pasal saya. Tu yang pertama. Dan saya bukanlah kaya sebab persatuan ni persatuan tidak boleh memberi kekayaan sebab saya bukannya satu-satunya persatuan yang duduk bawah kerajaan bawah parti atau kerajaan tak ada sebab tu boleh check adakah persatuan Melayu Malaysia ada tak register account dekat uh, bank tak ada sebab apa kita tak minta pertukaran kerajaan kita tak minta pertukaran daripada parti kita tak ada minta daripada kerajaan agensi parti ke tak ada kita bukannya uh, tubuhkan persatuan ni untuk apa uh, ni uh, untuk men mendapatkan dana daripada kerajaan tak ada eh. tu yang pertama lah saya nak bagi tahu eh Okey. Yang kedua pula saya nak bagi tahu yang pertama saya selesai pasal kita. Yang kedua pula okey adakah uh, uh, Semuanya Malaysia ni apa uh, ni apa uh, ni perlu nak buat audit account secara open? Kenapa saya nak buat audit account secara open? Saya bukannya ambil dana awam macam pergi ambil kutipan derma untuk Palestin ke Gaza ke ataupun kutipan untuk rakyat Malaysia. Saya tak pernah buat benda tu. Kecuali semua yang kasih dulu, semua yang kasih tu buat secara secara drastik. Maksudnya secara musim. Okey, ada musim banjir. Jom kita buat sama-sama. Kita kita sendiri apa ni syarikat kita sendiri letakkan duit untuk pergi beli barang, beli untuk hantar bantuan dan kita minta publik pun tolong respon sama-sama. Hanya ketika itu. Kalau katakan kita buat seminggu seminggu lah, dua minggu ni lepas tu kita dah tak kira so habis. Kita bukanlah satu persatuan yang mengutip dana derma daripada orang awam. Tak ada. Ha. kalau ada tunjukkan bukti kepada saya yang mengatakan saya ni ambil dana derma daripada orang awam tak ada kalau kamu tengok apa yang semua yang buat tu kita pakai duit daripada hasil peribadi kita sendiri jadi kan sebab tu kadang-kadang kita buat kadang-kadang kita tak buat tak ada duit kita tak buat okey itu tentang audio open nak secara open terus apa nak kena open pula kita okay, yang kedua lah kan sebab kita kita tak perlu open sebab satu kita bukannya aku kutip dana awam kita tak pernah kutip okey setiap bulan kita launchkan kita punya kutipan okey tolong ada derma bagi kita untuk kita gerakkan tak ada melainkan uh, waktu kita buat semai kasih memang ada semai kasih tu kita buat adalah secara drastik, maksudnya musim okey musim 2 minggu ni seminggu ni itu ketika ada benda yang melibatkan negara kita tapi bukan di luar negara ya, Palestin Gaza semua saya buat. Jadi kalau nak pergi check nak audit open, pergilah suruh orang orang yang yang buat kutipan dana luar luar negara tu, yang kutipan derma. Boleh lah pergi audit dia orang sebab dia orang memang kutip derma. Dan kalau dia orang nak ambil sekalipun, itu urusan mereka lah, Dia orang perlukan gaji untuk dia orang nak buat. Tapi jangan melampaulah kalau nak angkat 10% dalam bit derma ni, saya boleh terima di akal lah, Tapi kalau yayasan saya tak boleh nak cakaplah. orang saya difahamkan ada yang ambil 10% 20% dikongsi. itu urusan mereka. Jadi kalau kau orang nak suruh dia audit, nak suruh audit, suruh dia orang audit bukan saya. Itu yang kedua lah. Yang ketiga pula berkaitan servis. Adakah persatuan adakah semua yang Malaysia ni uh, siapa nak gunakan servis perkhidmatan kita perlu bayar? Yes, memang perlu bayar. Sebab kita bukan badan kebajikan. Dan kita ada agreement dengan semua orang yang datang ambil servis perkhidmatan kita. Dan untuk pengetahuan, kita kita beritahu dengan jelas. Sebelum nak ambil servis, kita tak pernah letak parang, letak pisau, letak pedang kepada orang-orang yang datang pada kita. Nak guna servis kita ini servis kita. Berapa persen? Ada yang 5% atau ada 10%. Okey. Ada ada saya nampak tular invoice berkenaan dengan nilai 50,000, 40,000, 100,000 ke lah tak kisahlah macam mana. Okay. Okay, ini kena faham eh. Uh, charge service yang begini adalah kita ambil setelah kita dapat collection. Okay. Kita buka invoice dan sign agreement pada peringkat awal. Kita bagi tahu contoh, nilai kau RM100,000. Kalau kita berjaya dapat, kita akan ambil 10%, RM10,000. Kita akan ambil 20%. Itu atas persetujuan bersama. Sebab ada yang tak mampu nak bayar service kita pada peringkat awal. Dia boleh bayar 2% dulu, 3%, dulu, 5%. Jadi, balance tu kita ambil selepas dapat collection. Dan apa masalahnya kita nak ambil? Sebab uh, kita bukan buat kerja mudah. Dalam tim kita ni ada tactical team lawyer ada. Ada tim security ada. Kita ada private investigation punya uh, company kita ada. Kita ada license. Lepas tu, apa masalah kita nak ambil? Dan benda tu ada persetujuan bersama. Kalau kata kita buat salah, macam ni saya senang je. Jangan uh, jangan datang persatuan. Jangan datang pada kita untuk ambil servis kita. Eh? Servis ni bukan ditawarkan oleh Persatuan Pengguna Semen Malaysia, ditawarkan syarikat di bawah persatuan. Jadi kita ada company security kita, kita ada lesen CNU kita, kita ada lesen bodyguarding kita semua ada. Jadi apa apa masalah kalau kita nak ambil lesen, tapi orang-orang tu tak ada kerja. Kalau kau rasa kau nak bantu, nak buat macam mana, kau pergilah buat. Kau pergilah buat. Engkau pergilah bantu Engkau pergilah turun padang pergi pergilah dapat connection Dan Alhamdulillah Daripada semua yang datang ke persatuan Saya boleh katakan uh, Ada yang berjaya kita dapatkan Ada yang tak berjaya Okey dia macam ni Dalam servis-servis yang kita tawarkan kan Kadang-kadang tak berjaya Dia macam kita pergi hospital lah bang Kita pergi klinik Kita pergi check Kenapa kita kena bayar konsultan Kenapa kita kena bayar perubatan Kenapa kita kena bayar operation Tapi ada juga yang dah bayar-bayar Dah habis duit puluh ribu Tiba-tiba meninggal juga Innalillah wa'innalillah herjun Ada yang dah, dah buat semua Dah bayar Dah ikut prosedur dalam hospital Tiba-tiba apa -tiba, meninggal uh, juga Itu adalah proses dia Prosedur dia Itu adalah uh, fees dia Itu adalah bayaran yang kena buat Tapi doktor menolong sebaik mungkin 100% cuba nak bantu cuba nak menyelamatkan sama lah macam kita kita nak cuba bantu sedaya upaya kita tawarkan perkhidmatan saya, saya tak sebut ni sebagai bantuan sebenarnya kita tawarkan servis perkhidmatan dan kita sebut dekat situ ok ini servis perkhidmatan kita kita minta event fees katalah 5% balance lagi 15% selepas dapat kereta atau uh, selepas, so, so, dapat kereta, sorry uh, selepas dapat collection jadi kalau uh, di, kita tak boleh dapat 15% tu kita tak tuntut eh ada dalam agreement boleh tanya dengan semua kita punya clients kita bagi tahu yang you bayar fees ni kalau kita berjaya tuntut kita akan collect balance kalau kita tak berjaya tuntut kita tak collect balance jadi ke, uh, kalau kalau you all tengok itu adalah quotation itu adalah invoice eh sebut harga dan invoice bukannya slip bayaran slip bayaran kalau dia berjaya dapat daripada situlah baru kita ambil collection dan kalau kata rasa tak adil nak bagi kepada kita jangan jangan ambil servis kita pergi guna syarikat-syarikat yang lain eh contoh saya ambil cerita macam kes kereta saya tengok kepada kereta, kes eh ada kes yang tak apalah ni open file je ambil 500 ni open file je ambil 1000 ni open file ambil open file, ambil 2000 ni ambil 2000 setengah ada kes yang kita tak ambil persen sebab kita nampak kes ni kesian kita rasa kena tolong jadi kalau kita orang tengok invoice invoice itu adalah berkelompok bukan satu orang kalau katakan nilai itu 50000 mungkin yang terlibat kat situ mungkin 100 orang ke 80 orang ke 60 orang tapi itu adalah selepas kita dapat collection dapat collection you kena bayar ni you kena bayar ni advance fees kena bayar macam ni jadi benda tu kalau rasa tak nak jangan ambil service kita sama juga kamu pergi perubatan kat hospital kamu tak payah bayar dia untuk buat operation potong kaki ke ataupun buat, buat rawatan jantung ke buat apa tak payah bayar tak payah bayar jadi tak payah buat jadi macam sama macam kita kita tak pernah paksa eh? kita tak pernah paksa kalau nak ini service kita macam saya ambil satu contoh Ada satu kes umrah semalam Kita ambil 10% saja, Tapi alhamdulillah Semalam kita pergi ke Perak Salah seorang TV itu bersama dengan pengadu pergi Perak Dapat collection balik Dapat half semalam Dan yang mak isim bayar balance Jadi uh, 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 Dia orang bersuju untuk bayar 10% Jadi apa masalah kalau Tak bersuju jangan habis service kita Janganlah pergi cari kepada pengadu yang uh, tak berjaya Saya macam saya cakap Saya tu saya bukan perfect Masukan saya tak perfect Ada kes kita berjaya Ada kes kita tak berjaya Sebab tu ada file yang kita ambil Ada file yang kita tak ambil ada file kita ambil ada file kita tak ambil. Sebab ada benda yang kita boleh buat, ada benda yang kita dapat ini kalau menang pun kau tak dapat duit apa-apa. Ini kalau berjaya pun kau tak dapat duit apa-apa. Jadi dalam kita punya syarikat di bawah semua yang Malaysia, kita ada banyak syarikat yang kolaborasi dengan kita. Jadi dia orang semua memang itu cari makan tu ah, cari rezeki dia orang, bukan gunakan persatuan. Persatuan tu adalah simbolik perjuangan kita. Sebab eh, kalau nak kata pasal perjuangan, perjuangan dan persatuan kita ada lebih memartabatkan negara kita keamanan, lebih memartabatkan agama Islam dalam negara kita Itu kita buat. Jadi secara tak langsung orang ambil servis kita, itu adalah servis. Kalau nak ambil kalau tak nak jangan ambil. Okey, tu yang ketiga. Eh. Yang keempat berkenaan dengan quantum method. Quantum method QM. Saya dah bagi tahu berulang kali. Saya join pada bulan 8. Eh, macam mana saya join atas kerana ada uh, dua individu salah seorang adalah rakan artis kita salah seorang yang mengenalkan seorang datuk datang jumpa kita dia beritahu ini ada pernikahan genuine dia kata betul uh, keuntungannya adalah pada 1% ke 14% dan setahun akan ada kenaikan turunan emas ni lebih kurang 4 kali naik emas jadi saya nampak betul relevan bila relevan saya kata saya tak uh, bersetuju untuk join lagi saya nak jumpa orang yang terlibat maka saya jumpalah CEO dia dan juga timbalan ketua polis negara bekas timbalan ketua polis negara yang meyakinkan saya termasuk bank negara ada kat dalam tu X S, uh, S apa ni big boss dalam bank negara ada dalam tu jadi saya jumpa mereka bila saya sign MOU pada bulan 8 tu, selepas saya sign MOU baru nak buat marketing saya nak jual emas tu. Nak jual, katakan setiap daripada penjualan emas tu saya untung 7%. Okeylah. kalau saya jual 1000 saya dapat untung 7000. Kan saya baru nak jual, membership saya baru nak jual, bila nak jual tiba-tiba QM mengalami masalah tak boleh bayar balik. Jadi saya stop. Saya stop. Dan macam mana pula orang katakan kerana yang orang masuk QM ni. Eh hey, saya nampak bila saya datang dah beratus ribu orang join QM ni. Kan? Dan tak ada lagi orang kata sebab kalau sebab saya mesti dia register under saya. Under dealer yang betul. Tapi tak ada pun cuba keluar mana yang pernah register ada semua datang go through anda semua semua pergi melalui ejen-ejen masing-masing pergi kepada dealer-dealer masing-masing yang dah lama buat cuma dia orang guna muka-muka kita tapi benda tu tak berjalan dengan lancar tak berjalan dengan lancar untuk guna muka kita sebab apa tak lama tu QM tak boleh bayar bila QM tak boleh bayar saya sendiri beritahu sesiapa yang kena tipu rasa kena digipu tertipu datang ke ke semua Malaysia datang datang buat report saya akan buat sidang media saya akan buat sidang media dan saya akan pergi QM tapi saya tak ada pelapor bila ada yang melapor kepada kita sebelum ni saya hantar kepada QM QM terus bayar balik kepada mereka pada waktu waktu mereka dah tak boleh bayar balik tapi tak ada maksudnya kita ni buat perundingan kita buat runding cara kalau orang dah bayar balik kita takkan nak viral kan jadi sekarang ni kalau siapa-siapa yang pernah beli apa ni invest dekat QM ni bukan melalui kita pun tak apa datang jumpa kita sebab saya cakap wallahi tak ada seorang pun yang register bawah semboyan as a dealer tak ada. belum sempat belum sempat dan saya pun bertindak begitu cepat. Saya terus mendesak uh, bekas Menteri Kepulauan Negara. Saya kata, ni, kenapa kalau tak ada bayar? Dia kata, tolong bagi masa. Dia kata, ada 15% lagi belum dapat uh, terima bayaran. Dia kata, lepas ni akan selesai. Dan sampai hari ini, sampai hari ini, tak ada seorang pun datang ke Pejabat Semua Malaysia buat aduan pasal QM. Tak ada. Kalau ada, saya akan buka file. Of course, saya memang ambil fees. Mesti saya ambil fee, open file RM500 ke apa. Buka open file ke RM300, RM200. Mesti saya buka file. Kenapa saya tak buka fail? Mesti saya nak kena buka fail Eh saya, saya Kita memang ber, Kita dekat sini menjalankan servis Kalau nak buat secara percuma Dokumentasi semua secara percuma Nak minta kita saman dekat court Semua secara percuma Ini bukan tempat dia Maaf ya Bukan tempat dia eh? Kenapa kamu gunakan lawyer Bila lawyer berjaya Kamu bagi kredit pada dia Bila lawyer tak berjaya uh, Dia buat kesalahan Tak Dia dah buat Dia dah usaha Tapi kes tak boleh menang Tak berat kepada kamu Tapi kenapa kamu tak marah lawyer Tak maki lawyer Tak hina lawyer Tak cakap lawyer tak betul Ha? Kenapa? Oh, ambil sampai 80 ribu 100 ribu tak marah? Kenapa kita ni yang boleh buat Bukanlah Kita tak cakap kita lagi cepat lawyer, Tapi kebanyakan kita buat tuntutan luar mahkamah Lebih cepat daripada lawyer buat Kenapa kita menang You tak bagi kita kredit Bila kita kalah You, you nak hantam kita Kalau macam tu Jangan gunakan servis kita Tak tak payah datang seboyan Jangan datang seboyan Gunakan servis lawyer-lawyer yang luar Yang yang hanya buat documentation untuk you Dan uh, apa ni uh, file untuk uh, LOD untuk you Send LOD untuk you Lepas tu file kat mahkamah Lawan kat bicara kis semua kat mahkamah Pergi buat macam tu Jangan gunakan kita eh, Kita buat dua-dua Kita ada technical deal Apa ni yang buat tuntutan luar mahkamah Dan dalam mahkamah boleh buat Jadi kalau rasa tak nak Uh, jangan guna sebegini kita. Nak orang kata kenapa semua yang berniaga? Eh bang, kalau aku tak berniaga, kau nak bagi aku makan ke? Engkau nak bagi kaki tangan aku makan? Kau nak bagi semua keluarga dalam semua yang makan? Kan kau nak bagi? Untuk pengetahuan saya tak cakap sombong eh. Sebelum saya buka persatuan, saya rasa semua orang yang mengetahui saya, saya memang ahli berniaga yang kecil yang tak berjaya. Tapi ribu lah income saya waktu sebelum saya join persatuan, sebelum saya join PPM, Eh, memang itulah income saya. And sebab tu saya bila duduk dalam PPM dulu, saya sanggup keluarkan duit sini berapa banyak yang mungkin untuk memastikan orang bantuan. Tapi bila sampai tu masa, kita pun tak ada kekuatan. Kita pun tak ada dana. Maka kita ambil servis konsultan kita. Dan servis konsultan kita tu atas persetujuan bersama. Eh, Okey, tu yang keempat. Okey, berkenaan dengan ada yang sebut tentang kembar, kembar, kembar. Okey, untuk pengetahuan, dia dah berhenti daripada persatuan dah 2 tahun. Eh, Dah 2 tahun. 2 tahun dia tidak bekerja dekat persatuan. Eh, uh, Tahun ni bulan 5. Uh, Hafizi dengan uh, Hafizi dengan Hafiz atau dikenali sebagai Aboy dan Epit Uh, setelah uh, since kes yang tular berkenaan uh, tahun berapa 2023 ya eh? 2023 tak silap saya bulan 11 tu sejak daripada itu uh, mereka telah berhenti kerja eh mereka tidak lagi ber, uh, apa ni bekerja dengan semoyan tidak lagi menerima apa-apa file daripada semoyan dan kita tak bagi apa-apa file dan untuk pengetahuan okey dia kata dia pakai Eh bang dia waktu dia kerja dekat semoyan dia memang kontraktor eh dia kontraktor dia kontraktor yang terlibat dengan TM TM dia pernah terlibat dengan Astro dan dia memang niaga Alah, kalau sebulan bayar alfat tu 2000 2500 kalau takkanlah sebab dia kerja dengan semboyan baru dia boleh nak pakai alfat tu dan tak masuk akal dan untuk pengetahuan semua eh IP dan aboi ni Hafiz ni dah berhenti daripada tahun bulan 11 2023 dah tak bekerja lagi dengan saya tak bekerja lagi 100% tak bekerja jadi jangan cari-cari kait saya jangan kata saya yang bagi dana bagi ni tak ada tak ada saya tak ada eh? kalau ada apa-apa yang tak kena uh, pada mereka uh, rujuk dengan uh, apa ni pihak polis ataupun dengan saya Uh, jadi jangan libat-libatkan saya kata saya ada buat gangsterism, jenayah kat luar uh, ni semua. Jangan-jangan. Kalau ada, buat report. Okay? Itu yang keempat. Okay, kelima. Rumusan saya eh, pada hari ini. Sebenarnya, kadang-kadang, uh, ramai orang uh, bercakap pono uh, uh, apa ni hina orang fitnah orang uh, mengaibkan orang Cuk, uh, pernah tak kita fikir uh, macam mana orang uh, menggerakkan persatuan ni dengan tak ada dana dengan tak ada income kadang-kadang kena menyewa baju kena menyewa ni kena menyewa sebab apa tuan-tuan sebab nak menghasilkan untuk membangunkan persatuan sebab ada benda dalam persatuan ni yang memang kita memang tak ada, tak boleh dapat saluran income tapi kena buat program kena buat program kebajikan kena buat ni kena buat itu kena buat ni kena sedekah itu dan sebagainya jadi bukan perkara yang mudah eh saya dah jelaskan kat sini okey lagi satu uh, perkara yang keenam berkenaan dengan kes uh, apa tu uh, ada saya ambil fees 15000 ingatlah semua video ni tolong eh khutkan video ini untuk apa-apa 15000 pergi ke Terengganu lepas tu saya pergi ke Terengganu buat-buat kes saya balik lepas tu saya saya tak jalankan kes tu kemudian okey dengar eh? saya dah bagi tahu kerja kami adalah membuat tuntutan membuat tuntutan rundingan fees yang diambil adalah membuat tuntutan di luar mahkamah eh itulah kerja yang saya uh, tawar kepada mereka maka dalam perjalanan saya pergi tu saya saya berurusan dengan satu lawyer lawyer mereka seorang wakil kepada semua dia datang ramai-ramai tapi saya tak tahu siapa yang bayar fees tu eh 15000 tu saya pun dapat tahu kemudian rupa-rupanya oh ada seorang nama Abadi yang bayar sebab mereka suruh saya datang dia orang bagi tahu nak tuntut untuk pengadu-pengadu uh, yang sepatutnya uh, dapat duit daripada satu jutawan sampah tu dapat balik duit untuk dapat kalifan jadi uh, saya buat benda tu lah Saya fokus kepada benda tu Itu memang saya buat Tak ada Saya tak tahu pula Saya kena pergi situ Saya kena viralkan muka Jutawan sampah Saya kena Saya kena uh, malu kan? Saya tak tahu Saya tahu saya datang sana Kena jumpa jutawan sampah Untuk suruh dia pulangkan balik duit Itu matlamat dia itu dan saya memang bagi tahu. Kalau tuan-tuan tengok kes-kes yang saya viralkan pun, saya tak tunjuk muka mereka, eh. Saya kaburkan mereka muka mereka dan saya tak nak malu dengan mereka sebab saya dah tahu dah banyak kes yang saya buat apabila muka mereka terdedah, seluruh keturunan mereka dimaki, dicaci, dimaki hina dan aku menanggung dosa tu sampai akhirat. Dan aku tak nak buat benda tu. Jadi bila saya sampai sana, dalam perjalanan saya sampai, saya bila saya sampai, bila saya tiba di Terengganu di kedai makan tu mereka kata, alamak. Jutaan sampah ni dari fan balik. dari rifan balik kepada pengadu-pengadu yang saya datang untuk buat tuntutan tu. Dah refund balik On the day Hari yang sama Dan jutawan sampah suruh mereka Tarik balik report Jadi Kerja saya selesai Tujuan nak datang untuk itu Tapi Mereka nak ubah Nak minta saya datang Dekat situ pada hari itu Nak ubah Dia kata saya kena pergi situ Kena pergi soal jawab Dengan jutawan sampah Saya kata boleh Tapi bawa saya pengadu Bawa saya pengadu Jadi saya tanya dia siapa Siapa pengadu yang boleh bersama dengan saya Tak ada Jadi ada Abang D Abang D pula kata uh, Lawyer dia Lawyer dia cakap sendiri dengan saya oh, Abang D tak boleh Sebab Abang D tengah jalan court case tapi macam mana abang saya difahamkan Abang D yang rupanya bayar untuk pengadu-pengadu tu semua Dia punya kes pula tak boleh saya nak uh, bawa dia Untuk berdepan dengan di sampah Untuk buat tuntutan Sebab dia lawyer, lawyer dia kata Kes abang D tak boleh bawa Dia kata sebab abang D ni uh, apa ni uh, Lawyer kata, lawyer dia sikit cakap uh, Lawyer ni lawyer ni baik, bagus Lawyer dia cakap tak boleh Jadi, Abang D ada court case, tak boleh Jadi saya kata saya tak boleh jumpa jutawan sampah ni Kalau saya bawa uh, pengadu yang kes dah selesai Sebab kes-kes yang ada kat situ semua dah selesai Jadi saya nak buat kes apa Jadi saya balik nak suruh saya refund tak mungkin saya refund saya buka file untuk buat tuntutan jadi kes tu dah dah pengadu-pengadu yang patut dapat dia dapat duit balik. Jadi kalau ada yang tidak berpuas hati buat laporan polis. Yang rasa macam oh uh, kalau Yusof Azmi hanya kerana datang orang tu dah bayar balik semua oh tak tak berbaloi macam tu. Uh, nak kena bayar ni. bang sorry eh. Kita bukan tempat untuk malukan orang. Saya bukan tempat untuk malukan orang. Saya bercakap dengan Abadi. Saya tak akan malukan orang Tak sebab. Kalau kamu nak bawa file, please give me file. Jangan bawa file yang orang dah kena refund. Tak boleh. Saya tak boleh buat. Itu yang kena. Jadi, saya dah jawab semua soalan ni tolong uh, uh, repost, tolong viralkan, tolong kalau ada komen-komen dekat tempat badut sarkas, ke mana-mana saya dah jawab semua soalan ni tolong tolong buat macam tu dan saya beritahu sekali uh, sekali lagi eh Persatuan Pengguna Senai Malaysia tidak menjalankan perniagaan aktiviti-aktiviti melibatkan derma tu yang uh, saya dah sebut eh dan pers, uh, di bawah persatuan kita menjalankan uh, servis perkhidmatan konsultan kita buat rundingan kita buat kita ada syarikat security kita ada syarikat private investigation kita ada uh, syarikat security yang ada CNU semua kita memang perlukan kos untuk kamu nak ambil servis kita kalau rasa tak boleh jangan ambil servis kita okey itu saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh